Dengan panggal buaya, bunyikan gong panggal buaya makan. Hai guys, hai semuanya, kembali lagi bersama saya Nila dan keluarga kecil saya. Kita orang sekarang ni berada di kawana Jongkro Kodal Farm dekat mana tu? Dekat Siburan. Tak jauh dari Kuching. Let's go. Jom kita nak beli tiket. Tengok Isabel excited. Isabel. Semuanya. Semuanya sehat-sehat. Hai kawan-kawan saya. Hai guys, hai kawan-kawan. Hai kawan-kawan. Kawan-kawan. Jom, ni kita sekarang berada dekat parking. Kita nak pergi bayar tiket, nak beli tiket dulu. Hari ni hari biasa, jadi tak ramai apa kereta parking. Jom kita masuk beli tiket. Ni kita baru masuk entrance dia. Oh, ada apa ni? Buaya. Krok-krok. Start here. Ini Isabel. Oh, we go from here. Start here. Let's go, we go. Oh, bang. Best lah. Kita apa? Kalau foreigner, orang foreigner RM30. Ini ada tempat cuci tangan juga. Foreigner RM30. Kalau saya local RM20. Anak-anak buaya. Isabel, dia first time tengok krok-krok. Krok-krok kamu deh. Iya, iya yang mama. Oh, banyaknya. They look cute. Mien tu. Snake. Oh, ada ular ni, ular sawah ni, boleh buat lauk ni. Boleh buat lauk ular sawah. Tu dekat sini, sebelah sana ada anak ada kecil. So big. Nanti pukul 11 ada dia orang mau bagi makan buaya. Mana tu? Ya. This side. Oh, ada landak. Ya, Bu. I think this one the one body bite before. Here. Landa. Sebelah sini. Ini tak ada. Ini apa ni? Kura-kura kah? Oh, bukan ikan. Imore, what the kui? Come here, look. Tengok, labi-labi more apa? Big one. Oh my god, besarnya ada orang baling-baling coin for good luck, I think. But it's not good for this animal because you know, otherwise he bite the coin and then make him stop. But I don't know. Oh, dia makan itulah kelayam tu, ada tu kelayam. Besarnya, labi-labi. Burung hantu. Look at that one. Ah, so cute. Comel. Ah, ya yeah, little one more. Ini labi-labi anak ada satu. Nah, labi-labi dua, tiga. Tiga anak. Oh, ada tuh kura-kura. Ya, mau ada. Sana pun ada. Kesini pun ada. Oh, that's the baby one here. Ini anak-anak dia. Oh, ada labi-labi juga di sebelah sana tu. Banyak orang sabar dulu. Ini apa nih? Baby boy. Oh. Ah, ikan besarnya. Besarnya ikan. Kenapa ni? Oh, karena ruang. Terus, Isabel dengan bapaknya. Hey. Si. Already. Ini sebelah sini apa ni?
Oh, ini burung kakak tua. Ada ular. Ini baru duckling. Tengok ni. Ini besarnya. Alligator's napping turtle. Isabel. Besarnya Isabel. Dan Isabel go there. Next to Isabel. Isabel. Isabel dimana? Touch, touch. Isabel, touch. Dia pun pegang-pegang juga. What's this animal? Sleep, dede, dede, sleep. Little how? Oh dia ke dalam apa? Rumahnya. Hey dog. Okay. Jumping crocodile show. Pukul 11. Sekejap lagi kita pergi. Sekarang pukul 10. Setengah kot. Kita ada masa. Porter. Mana dia? Aduh dia. Lantan. Mana dia? Body friend. Kalau ada tu, kalau dia guling dia. Ni boleh ambil gambar. You can take picture here. Oh, crocodile. If you want to take picture with crocodile, ni kalau nak ambil gambar dengan kerbau, boleh duduk sini. Ambil gambar dengan kerbau, juga boleh. Landak ni ada lagi kat sini. Look more, ni the baby. Rumah landak ni selalu berlubang. Isabel. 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 Suka dia tengok ni. Fokus. Yeah, she like it. Okay, Isabel. Tengok dia tengok ni binatang. Let's go. Besar. Sebelah sini ada apa ni? Frog. Dia ada kata. Push. Wow, ada taman. Let's go. What is in here? Ni binturong, musang binturong. Ini dia. And there you can see. No, this is it. Belum nampak. Cuma jelas ni foto. Let's go. Yeah. What is this? Nothing. Nothing. Nothing here. Oh, the duck. Ni. Ini nama ni burung merak. Merak. Burung merak. That's why we have to close. Yes. Patutlah kena tutup pintu tu. Semua ni burung merak.
ada ite. Ini dulu mak saya ada ite, sekarang kali ite. Mau ada ayam tu. Pizza. Burung mara. Ada. Ya ada. Tengok tu yang cantik tu. Ini apa? Ah, ada ikan fish inside ya. Ah, ikan tilapia merah. Dibuat air terjun. Dalamnya. Banyak ikan. Eh, ada banyak lagi animal. Yeah. Yeah. Always close. Ke dalam ni. Ada krokodil. Ya, itu bapa krokodil. Bapa krokodil bujang lupar namanya. Di lupar dengan bujang lupar. Big one more there. Ih, besarnya. Ih, tengok ni besarnya. Kat sini guys, jangan risau ni banyak tandas. Sini ada, sana ada. Panas, sky panas. Ini ada rest tempat untuk duduk-duduk. Ke belakang ada kantin, tempat duduk-duduk. Kalau beli makanan, boleh duduk sana. Kambing. Ini ada tempat mainan budak-budak juga. Ih, kambing. Isabel, kambing. Meh. Meh. Kambing. Umbek. Ini ada apa? Tempat lalu-lalu. Pizza goat. No, they don't have food for the goat. You can take picture here. Oh, I think this is the picture area. Look. You can take picture. Ini ada nih, love. Nih. Duduk, lepas tu ambil gambar. Take photos amongst the people at one time. Yes. Makan. Ini kepala dia.
gila guys, soalnya cuaca ini panas tapi bagus tetap ya, jangan hujan. Panas bagus daripada hujan, kalau hujan susah nak bawa budak-budak bergerak kan. Hari hujan nak perlu bawa payung lagi kan. Ini okey. Isabel tidur, sedapnya dia tidur. Isabel enjoying. Enjoying the show. Very fresh air ke sini. Angin sepoi-sepoi bahasa. Finish? Ya, finish. Sebenarnya tempat ni cantik. Cantik. Tak rugi datang sini. Tak rugi datang sini. Memang cantik. Tempat banyak tempat duduk. Lepas tu ada kantin. Boleh makan kat kantin. Nanti boleh makan dekat bawah apa. Tempat duduk ke sana. Tengok dekat kolam ni. Ada tempat duduk. Ni banyak lagi kena explore ni. Banyak lagi yang kena explore. Belum habis. Kita kena jalan lagi sebelah sini. Kita perlu pergi sebelah ni. Guys, dekat sini pun ada jungle walk. Mari kita pergi explore jungle walk. Jungle walk. Visit. Kita visit di macam Jurassic Park juga. Dia punya papan dia. Macam Jurassic Park. Itu Isabel dengan bapak dia sampai sana. Oh, ke sini pun ada buaya. Yeah. Tempat buaya. Ada. Bujang senang. Buaya. Panas tadi kita duduk-duduk dekat bawah pokok tanah. Bukan bawah pokok, dekat pondok. Sorry, dekat pokok bawah pondok. Panas. Sekarang kita continue lagi jalan. Apa dekat dalam? Oh. Ini macam tak ada apa je dalam ni. Ada dah. Oh, biawak. Mana dia? Oh, tu dekat bawah tu. Tak nampak. Bawah-bawah. Kalau orang Sarawak dia makan biawak ya guys. Sedap. Tapi saya lama dah tak makan biawak. Sebab lama dah duduk kampung. Kalau duduk kampung memang adalah biawak. Guys, ke sini saya belum explore lagi. Ini cantiknya. Lawa lah. Jangan sentuh ni, ada buaya. Ni buaya dia awet ni. Ada orang letak sini. Buaya. Tengok di awet anak buaya yang jauh. Banyak. Tak duit tu. Orang Brunei pun sampai sini dah. Singapura pun ada.